Hai, okay, kita nak review tentang buku ni, 10 Little Library. Ada 10, dapat back ni sekali. Okay, ni daripada publisher Scholastic. Kita tengok apa yang ada, tajuk dia. Oh, sorry. Shape, Things That Go, First ABC, Farm Animal, Pet, White Animal, Opposite, Colors, My First Thing, My First Word. 1, 2, 3. Kita tengok dalam dia lah. Ni contoh dia ya. Ni board book ya. Board book dan bucu-bucu dia tak tajam. 7, 8, 9, 10. Tentang white animal, bear, lion, penguins, elephant, hippopotamus, macam tu.